ada orang cakap saya terlunggar ke apa. Kalau ada, biasanya lah jumpa depan. Kita bincang-bincang sikit kan. Tak ada lah. Saya tak ada pun. Tak ada pun orang kata tunggak agama ke apa ke. Kalau kata Islam tu memang Islam kat dalam. Islam ni kat dalam. Hanya sebabkan perubahan penampilan berbeza daripada awal kemunculan dahulu, tak pasal-pasal penyanyi Naufal Azrin dituduh penunggang agama. Terkejut dengan tuduhan berkenaan, Naufal berkata dia sama sekali tidak pernah terfikir untuk melakukan hal berkenaan kerana baginya Islam tetap menjadi keutamaan dan panduan hidupnya. Ish, netizen pun. Takkanlah hanya kerana penampilan dah berani menghakimi seseorang sampai macam tu. Ha, jomlah kita tanya tuan punya badan sendiri tentang isu berkenaan. Tak ada lah. Menunggang agama ni dosa tak? Dan kalau macam mana lah? Susah sebenarnya soalan ni. Sebenarnya saya pun tak plan rezeki saya kat dalam industri ni macam mana kan. So apa yang telah datang kat saya ni, saya hadap dan saya terima je. Setiap benda yang datang ni saya terima je apa yang jadi kat saya. Ada orang cakap saya menunggang agama. Kalau ada, biasanya lah jumpa depan. Kita bincang-bincang sikit kan. Tak ada lah. Saya tak ada pun. Tak ada pun orang kata tunggang agama ke apa ke. Kalau kata Islam tu memang Islam kat dalam. Islam ni kat dalam. So kalau tak tunjuk pun, it's okay. Serah kepada orang tu lah. Kalau dia nak tunjuk, dia tunjuk. Kalau tak tunjuk, terserah kan. Macam saya sendiri, saya hanya jadi diri saya je. Netizen memberikan komen berdasarkan apa yang Naufal tampilkan di media sosial. Mereka hanya mampu berkata-kata bukan daripada realitinya. So daripada Naufal sendiri untuk orang kata tu tampil mempertahankan diri daripada komen-komen sebegitu, apa yang boleh dikatakan? Tujuan saya, sebenarnya saya pergi sejauh ni dalam industri hanya untuk membantu family saya lah. Saya tak ada kepentingan lain melainkan family saya. So kalau apa yang saya buat menggores hati kalian semua, saya minta maaf. Memang saya tak ada niat apa-apa nak goreskan hati kalian. Saya hanya buat kerja saya je. So bila industri hiburan ni kan, ramai yang kata bila yalah, bila orang kata alim dan sebagainya, bila masuk industri hiburan, seseorang takkan hanyut. Komen Naufal sendiri. Saya tak alim lah. Agama ni bukan daripada penampilan. Agama dia daripada dalam. So apa yang saya pakai ni apa semua, ini memang daripada diri saya. Tidak ada kena-mengena dengan agama saya. Saya masih Islam. So korang jangan nak menanya eh. Saya ni agama, saya ni Islam. Okay, bagi kalian yang akan menonton $1 million Boss nanti, tenang-tenang je. Jangan marah-marah, jangan stres-stres. Ini saya bawa lakonan saja. Ini bukan betul-betul. Kalau korang jumpa depan, saya salam je korang. Tak ada hal kan.